menyebabkan diri kita menjadi seperti mana golongan pertama yang saya sebut dalam peristiwa Isra Mi'raj. Murtadnya mereka karena ragu. Murtadnya mereka karena tak percaya apa yang disebut oleh Nabi kita Muhammad SAW. Begitu juga dengan perkara yang boleh membatalkan akidah kita hari ini. Di mana ada isi kandung Al-Quran, isi kandung hadis Nabi Muhammad SAW, tiba-tiba kita tak percaya dan kita ragu. Kondisif tak kondisif ni, sesuai ke tak sesuai ni. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, jangan sebut begitu, kerana perkara tersebut boleh membatalkan akidah. Kalaupun kita tidak menentang Islam, jangan jadi golongan yang pertama, jadilah yang kedua, ketiga, iaitu membenarkan apa sahaja yang diperintahkan oleh Allah, sekalipun akal kita tak boleh menerima perintah tersebut. Akal tak boleh terima cerita Isra dan Mi'raj. Akal tak boleh terima tentang bagaimana perintah Allah. Tentang mengaji tak dalam bab hukum fiqh, sapu air atas khuf dia bagi. Kita ni dibenarkan dalam bab berwudu, dalam berwudu air sembahyang, kalaulah kaki kita tu kita pakai stukin yang dibuat dengan kulit ataupun kasut yang dibaluti dengan menutupi buku lali. Pada saat tersebut, kalaulah mudaratnya kerana di saat tersebut sejuk ataupun air terlalu panas ataupun kaki kita tersebut dah subhanallah, Allah kita balut dengan kuf dalam keadaan kita nak memusafir dan sebagainya, tak nak buka kasut dan nak memudahkan urusan, maka dalam syariat fiqh kita, dalam fiqh membenarkan kita menyapu air di atas kaki, bukan di bawah, di atas. Syarat mestilah tutup buku lali dengan kulit, dibenarkan. Tak perlu kita basuh seperti mana basuh kaki seperti biasa. Tuan-tuan dan saudara, akal kita kata yang kotor bawah ke atas. Akal kita mengata, kenapa? Yang akal kita mengata atas ke bawah yang kotor, mestilah bawah. Tetapi kenapa basuh di atas? Sapu air di atas. Ini dia. Akal kita kata, pelik ke? Tak, ini syariat. Sebab itu tuan-tuan sekalian, kembali kepada pertemuan kita yang lepas, cerita tentang perjanjian Hudaibiyah, yang ramai menyangka Islam kalah dalam perjanjian tersebut, sehingga kan Umar tak tenteram dengan persetujuan Rasulullah SAW dalam perjanjian Hudaibiyah yang tak memberi keuntungan kepada Islam, menyebabkan umat Islam pulang ke Madinatul Munawwarah, tak laksanakan umrah pada tahun tersebut. Mereka beranggapan Islam dah kalah dengan perjanjian tersebut. Umar di antara orang yang cukup tak setuju dengan perjanjian tersebut. Tentang jawaban Rasulullah, ini Rasulullah, aku ni Rasulullah, aku tidak akan melakukan dosa kepada Allah. Wa huwa nasiri, Allah lah yang akan bantu aku. Umar tak berasa tenteram lagi. Sebab apa? Dua kisah berlaku. Pertama, kisah Abu Jundal. Tuan-tuan kenal tak Abu Jundal? Abu Jundal ni anak kepada Suhaib bin Amru, yang merupakan utusan yang dihantar oleh Quraisy dalam perjanjian Hudaibiyah tersebut berlaku. Suhaib bin Amru ada seorang anak yang bernama Abu Jundal. Jundal ni anak dia. Selepas dalam keadaan nak temeterai perjanjian di antara Rasulullah, di antara isi kandungnya, mana-mana orang Mekah nak pergi ke Madinah dengan arti kata masuk Islam, hendaklah dia diserahkan kepada Makkah. Daripada Mekah nak masuk Islam, kena serah balik. Manakala orang Madinah murtad pergi ke Mekah, tak boleh serah. Bagi marah, perjanjian tak menguntungkan langsung. Tapi Rasulullah kata, ada wa huwa nasiri, Allah akan bantu. Akal kata kalah. Abu Jundal diheret depan Nabi, diheret depan Umar, diheret depan sahabat. Kenapa? Abu Jundal memeluk Islam, lalu dia kata, ya Rasulullah, jangan serahkan akidah aku kepada golongan Quraisy. Jawab Rasulullah kepada Umar, kepada Abu Jundal, sambil diheret tuan-tuan sekalian, adakah Rasulullah tak sayang umat Islam dia? Rasulullah sayang, tetapi kerana perjanjian. Sebab tu Islam dia jaga pada janji, dia setia pada janji. Siapa tak tunai janji, maka berlakulah apa Sayyidina Muhammad. Orang yang langgar janji, Rasulullah dan Islam mengajar kita tidak akan berpegang pada janji tersebut. Tetapi Islam tetap akan menunaikan janji dan berpegang pada janji.
dihege depan para sahabat, para Rasulullah, depan Rasulullah SAW. Tuan-tuan sekalian, apa jawab Rasulullah? Rasulullah kata, isbir, sabarlah, sabarlah wahai Abu Jundal, karena bagi orang beriman ada makhraja, ada pintu keluar. Sabarlah. Dah 55 tahun Ustaz, takkan ulama nak suruh sabar? Di jawapan yang dalam Facebook. Tipu sana, tipu sini, 55 tahun lebih dah, nak sabar lagi Ustaz? Kita guling saja. Dengan jalan raya, sabar. Ulama kata sabar. Dia kata pula, sabar. Itu je jawapannya. Ingat, jawapan sabar adalah jawapan Rasulullah berikan kepada Habab, seorang lelaki sahabat Rasulullah, ketika mana dia ditataskan siksa yang dia kena bukan ditipu. Bukan ditipu, dia dipanggang ataupun disalai, hidup-hidup. Di saat-saat nampak Rasulullah SAW tengah solat, dia datang jumpa Rasulullah. Ya Rasulullah, anta Rasulullah, kamu Rasulullah, tidakkah kamu berdoa kepada Allah agar Allah berikan pertolongan kepada kita? Tuh, merah muka Rasulullah pada saat tersebut. Tuan-tuan yang dirahmati, kata Rasulullah, kamu baru disalai. Orang yang terdahulu digergajinya badan mereka, ditanam separuh badan kemudian digergaji. Pun begitu, Allah masih belum berikan kebenaran. Jawapan sabar adalah jawapan yang paling tepat di saat-saat untuk mencapai kemenangan. Sabar bukan berarti mengalah. Ramai orang kata sabar berarti mengalah. Tidak. Rasulullah SAW tidak cukup dengan Abu Jundal, lahir pula seorang lelaki yang namanya Abu Nasir. Abu Nasir ni datang selepas perjanjian tersebut berlaku, tuan-tuan. Datang bertemu dengan Rasulullah. Ya Rasulullah, aku masuk Islam. Berita tentang keislaman Abu Nasir sesebar di kota Mekah. Lalu mereka mengingat janji Rasulullah, bila orang Mekah masuk Madinah kena segera balik. Mereka hantar 2 orang wakil untuk ambil semua. Abu Nasir merayu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, jangan serahkan akidah aku kepada Quraisy, jangan serah. Rasulullah kata, kita telah berjanji, maka pergilah kerana yakinlah. Isbir, sabarlah. Sekali lagi jawapan Rasulullah berikan kepada mereka, sabarlah kerana bagi orang beriman, fa innalakum makhraja, bagi kamu ada jalan keluar yang Allah akan berikan kepada kamu. Sabar. Tuan-tuan sekalian, di tengah perjalanan dia bunuh salah seorang wakil. Lalu dia pulang ke Madinah, dia kata, ya Rasulullah, aku dah telah bunuh orang yang kamu nak pertahankan tadi. Rasulullah kata, kamu jangan tinggal di Madinah, pergilah ke tempat selain daripada Madinah. Adakah Rasulullah tak sayang sahabat tadi? Rasulullah sayang, tetapi Rasulullah berpegang pada janji. Pegang pada janji. Anggapan mereka Rasulullah telah tewas dalam perjanjian Hudaybiyah. Tuan-tuan ingat tak pembukaan kota Mekah yang Allah rakamkan, iza jaa nasrullahi wal fath, bila mana terbuka kota Mekah, wa ra'aitanna sadkhuluna fi dinillahi afwaja, akan melihat manusia akan masuk ke Islam berduyun-duyun. Punca pembukaan kota Mekah adalah disebabkan perjanjian Hudaybiyah, karena ada satu rakan halusinasi kepada Quraisy pada saat tersebut, yang Bani Bakar telah membunuh 9 lelaki daripada Bani Khuza'ah, yang menyebabkan Bani Khuza'ah sebenarnya berhalusinasi dengan Islam. Lalu tidak boleh berlaku peperangan selama 10 tahun, tapi Bani Bakar tadi bunuh Khuza'ah. Akhirnya Rasulullah kata, kita berpegang pada janji. Mereka telah membunuh rakan kita dan mereka telah pun melakukan pembunuhan yang tidak boleh berlaku di kota Mekah selama 10 tahun. Tapi mereka melanggar janji, menyebabkan Rasulullah bawa bala tentera untuk menyerang balik balas. Akhirnya terbuka kota Mekah. Disebabkan perjanjian yang dilihat oleh mata akal kita kalau rupanya Hudaybiyah adalah kemenangan yang besar dalam sejarah Islam. Sabar. Sebab itu tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, dalam peristiwa Isra dan Mi'raj ini banyak perkara yang kita kena ambil dalam peristiwa tersebut, yang boleh jadi saya rasa ada kuliah khas, ceramah khas Isra Mi'raj yang akan dianjurkan. Ada tak? Ada alhamdulillah. Kupasan secara detail bagaimana Rasulullah bertemu dengan kelompok-kelompok yang dipertemukan, ada yang dikerak lidah, ada yang ditangguh dengan kayu api, semakin berat membongkok.
banyak cita-cita tersebut, dan Rasulullah SAW tuan-tuan dan pada saat tersebut perkara-perkara pelik tersebut yakinilah kerana diceritakan dalam kitab sahih dan mutawatiran ni maksudnya berita tersebut topiknya dan berlaku periwayatan tersebut dengan jumlah yang besar para sahabat, para rawi-rawi yang lain, tidak berlaku sebarang pembohongan dan penipuan dalam riwayat tersebut. Maka oleh sebab itu tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, baik, saya rasa sekadar itu saja yang boleh saya sampaikan pada malam ini. Mungkin dapat dengan cerita Isra dan Mi'raj secara ringkas sebagai mukadimah untuk tuan-tuan mendengar cerita-cerita dan ceramah Isra dan Mi'raj yang kemudian selepas ini. Yang boleh itu insya-Allah tuan-tuan sekalian, apa yang lebih besar yang saya sebut, Rasulullah dipilih menjadi Nabi di tanah yang kering kontak. Rasulullah bukan dipilih menjadi Nabi orang yang berada seperti negara kita, tempat yang sama negara kita, kaya dengan hasil bumi. Nabi dipilih menjadi seorang Rasul lahir di satu tempat yang kering kontak, tanah apa tak ada, melainkan Madinah. Itu tanah yang subur. Nabi lahir pula, dilantik menjadi Nabi kepada satu kelompok manusia yang dikenali dengan kelompok manusia jahiliyah. Nabi pula dilantik juga menjadi Nabi, dilahirkan dalam kelompok manusia yang dikenali dengan masyarakat ummi, masyarakat buta huruf. Tetapi manusia yang diberi nama manusia agung namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirnya berjaya mengubah sikap jahiliyah menjadi sikap yang lebih baik, mengubah manusia yang ummi, yang buta huruf menjadi manusia yang cerdik. Manusia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjaya melahirkan Makkah menjadi tanah yang diberkati. Tuan-tuan hadirin-hadirat yang dirahmati, ini menunjukkan bahawasanya kehadiran Rasulullah membawa Islam menyuburkan alam, Islam menyuburkan kejahilan, Islam menyuburkan tentang keburukan, kejahatan. Dia akan maksudnya memberikan apa? Subhanallah, salah ayat itu. Menyuburkan kejahilan. Nabi bawa Islam menyuburkan ilmu, membatalkan kejahilan. Ini tadi. Apa betul? Pak, yang sesuai bahasa sekarang. Sama je Ustaz, bahasa dulu bahasa sekarang. Nabi datang menyuburkan kebaikan, membatalkan keburukan. Ni Nabi. Bayangkan orang jahilah, tuan-tuan di Subang ni, Bukit Subang ni, tak ada lah orang yang sejahat orang jahilah kan. Tak ada. Di Bukit Subang kita juga tidaklah ada orang yang sebodoh-bodoh zaman bumi, zaman kebodohan bangsa Arab ketika dahulu. Nabi bawa Islam, Nabi tak ada, tapi Nabi tinggalkan kepada kita Islam yang dibawa tersebut. Yakin dan percaya dengan Islam lah mampu menyelesaikan masalah-masalah yang berlaku di kalangan kita. Masalah-masalah tersebut hanya dapat diselesaikan dengan Islam. Tuan-tuan hadirin hadirat yang kami sekalian, saya rasa sekadar itu saja yang boleh saya sampaikan pada malam ini secara ringkas. Pada malam ini saya terpaksa menyebut main badminton. Main badminton pernah tazkirah. Ada pula kita buat usrah bersama dengan anak-anak muda main badminton malam ni. Cuma tuan-tuan sekalian, saya nak ingatkan, Islam dia tak boleh tertegak dengan seorang diri. Islam dia kena tertegak dengan rakan-rakan, teman, hidup berjamaah. Nak hidup berjamaah, dia ada adab. Tuan-tuan sekalian, wafatnya Rasulullah, maka tugas tersebut diganti oleh khalifah. Hari ini khalifah tak ada. Para ulama buat ijtihad, yang menggantikan khalifah hari ini adalah jamaah. Jamaah, niyabatul khilafah. Al-khilafah niyabatul nubuwah. Khilafah ganti tugas Nabi, bukan ganti maksum Nabi, tidak, bukan ganti mukjizat Nabi, tidak, ganti tugas Nabi. Apa tugas Nabi? Ani'budullah awajtanibut taghut. Ajak manusia sembah Allah dengan erti kata sembah, ibadah. Islam, masuk manusia dalam Islam. Islam berarti menyerah diri. Ini yang diajak oleh Nabi. Lalu ketiadaan kewafatan Rasulullah SAW diganti pula dengan khilafah Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Seterusnya. Hari ini khilafah hilang. Maka tugas tersebut diganti pula dengan istilah niyabatul khilafah.
Jamaatul Islamiyah, jamaah Islam. Batu tentaskan perlu dan wajib berintimak dengan jamaah dan gerakan Islam untuk melaksanakan tugas dan amanah Rasulullah SAW. Dalam jamaah ada adab, ada ilmu-ilmu, ada akhlak-akhlak, ada tuntutan-tuntutan. Di antara perkara yang kena buat usrah, hidup usrah kat sini, hidup dengan usrah untuk membina pribadi Muslim, untuk membina baitul Muslim, untuk membina individu-individu Islam, untuk membina hidup ahli keluarga Islam. Bila ahli keluarga Islam ni satu keluarga jadi baik, bertambah pula satu keluarga jadi baik, satu keluarga jadi baik, akan menyebabkan masyarakat menjadi baik. Bila masyarakat menjadi baik, pada saat tersebut menjadi tuntutan kepada kita untuk melaksanakan wilayah yang baik. Akhirnya bila dapat wilayah yang baik, maka suasana kita adalah untuk membentuk khilaf, mengembalikan semula khilaf. Hidup dengan usrah, dibaca Al-Quran, dibawa dengan tazkirah, dirapatkan ukhuwah, dinyatakan kebenaran, dinyatakan kebatilan untuk kita mengelak diri daripada melakukan perkara tersebut. Mudah-mudahan saya doakan kepada Tuhan dan insya-Allah usaha kita untuk mengembalikan semula Islam ini tertegak di atas muka bumi Allah tidak seorang pun terkecuali. Mudah-mudahan kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala adalah hujah ataupun adalah bukti yang kita akan paparkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Aku juga membantu Islam dengan aku melibatkan dan berintimak dalam gerakan Islam dan bantu perjuangan Islam. Insyaallah aku qauli hadza astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat rahimahumullah wa a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waj'alni minal ladzina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Allahumma nawwir qulubana ya Allah bi nuril iman. Allahumma iftah bainana wa bain qawlina bil haqqi wa taqwa wa sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Taqabbalallahu minna.